Oke, saya bersama orang tempatan di sini. Come to Jordan. Say something, brother. We hope to see you here. Yes. Tahu tak kita ke mana? Ini tempat banyak pembikin-pembikin film datang situ, buat film. Tapi sini sejarah kaum Ambat ataupun dipanggil kaum Nabidian, kaum yang mempunyai kepakaran di dalam membuat rumah di dalam bukit. Tapi di Petra ni adalah keturunan-keturunan dia. Keturunan yang tinggal kaum Nabi Saleh ataupun kaum Ambat atau kaum Nabidian yang asal, yang telah dihapuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana keingkaran dia dalam mentaati perintah yang diajarkan oleh rasul mereka.